Hello, welcome back to channel Mana Jahat. Alright, sekarang kita kat airport. Pagi tadi kita rushing sebab tak ada lewat sangat, cuma tak nak tertinggal daripada airport. Dan hari ni kita ada okay, sekejap. Alright, kita ke mana ni? Sekejap. Alright, kita ke mana ni? Kita ke Japan. Tokyo. Okay, so ni kira apa? Hadiah birthday awak. Wow, kita akan stay berapa hari kat sini dengan Ija. Jatuh. Ika. Ika pun ikut. Duduk sebelah Am kan? Duduk sebelah Am kan? Si Am dengan tiga-tiga. Lain lah. Si Am dengan Ika tiga-tiga. Mana ada lain? Tak sama. Alah. Sebab dia duduk macam. Asal Ika duduk sebelah Am? Sebab tiga-tiga, tiga je. Ija apa? Dia ikut nombor lah. Huruf tu baris je, ikut nombor. Wakil sebelah Ika lah macam tu. Siapa belanja tiket? Siapa belanja tiket? Berapa habis dah? Berapa habis kat Ika? RM7,000. RM7,000 kat Ika. Tak apalah. Sekejap lagi kita sampai airport. Kita masuk sana. Kita akan sampai pukul 7 jam maksudnya? 10 malam. 7 jam. 7 jam dari sini kan. Okay, 7-8 jam. So kita akan ada bawa tetamu juga. Siapa nanti kat sana? Ada 2 orang lagi tetamu kat sana. Kau teka siapa lagi? Jom kita tengok lagi. Alright. Okay, sekarang kita nak masuk dalam airport. Nak pergi Japanese. Kita nak ke Japanese. Kamsahamnida. So, Ika laju masuk Ika. Duduk si mana? Yang belakang. Okey. Yang depan. Belakang. Wah. Apa dia? Besarnya. So Hakim sekarang dekat dalam kapal terbang. Kena tengok tak Hakim suara apa? Ika. Just like you would do in any other motor vehicle. Tu nampak tu siapa kat belakang dua tu. Tengok tak siapa tu? Fair weather is forecasted for arrival into Haneda. So, and unless otherwise necessary, we'll speak again shortly before commencing descent into Haneda. If weather and time for landing. In the meantime, we trust you're making yourselves comfortable. We hope you enjoy your stay on board. Thank you for flying Malaysia Airlines. Okay, sekarang kita dah sampai ke Johor. Alright, so jadi kita nak pergi minibus. Okay, semua okay? Okay. Kita dah beres ke Dubai. Okay, semalam kita dah sampai pukul berapa semalam? Pukul 1. 12 malam macam tu. So kalau 12 dalam 12 malam, kita cepat 1 jam daripada Malaysia. Malaysia 11. So kita ambil hotel dekat Monde Hotel Nishikasai dekat bukan Tokyo lagi. Sebab kawasan ni antara yang paling orang kata apa, boleh jalan mana-manalah, bandar-bandar area ni jalan-jalan cool. So apa yang best kat Jepun ni, kita nak healing dia jalan-jalan sikit, nak tour sikit kat Jepun ni. Sementara kita nak pergi tempat esok dan kita nak pergi tempat Julia. Tak lama lagi. Alright. Okay. So kita jalan-jalan Tokyo dulu, kita tengok apa yang menarik. Jom. Okay, so sekitar kawasan ni kisah Nishikasai. Nishikasai sebelum kita nak pergi ke Tokyo lah. So kawasan ni korang tengok belakang-belakang ni tau. Ala-ala Jepun sikit. Aira bagi sikit. Ala-ala kawasan Jepun sikit. Dia bukan bandar lagi. Dia bandar kat sini. Kira macam medan kampung lagi. Bukan dah? Dia kampung lah sebab ada basikal. tapi kawasan dia agak orang kata apa, best sebab sebelum kita orang buat video pagi ni, kita ada jalan-jalan sikit malam pergi 7E semua kan. Kawasan dia dekat and dia punya mesin tu. Oh, lain tu. Air dia semua meminum. Bukan. Air dia harga 100. Tak satu. 100. Malaysia jual RM1 je. Ini jual 100 yen.
tahulah kopak lah kita. So saya rasa saya nak mula berniaga dekat Jepun lah. Kita nak Jepun? Bukan kita. Bukan kita. Saya. Okay, so kawasan ni kau boleh tengok bandar dia. Bandar, dia tak kata kampung sangat. Dia kawasan dia smart. Teratur, kaca dia teratur, diorang tak ada nampak sepah-sepah. Macam Korea, dia tak jauh sangat berbeza dengan Korea sebelum kita pergi. Cuma, beza dia kita tengok ada barang-barang yang maju sikit lah. Kalau bayar, tak perlu kata apa, bagi cashier tu terus. Dia ada mesin dia, lepas tu kawasan-kawasan dia lagi, orang kata strategik, and kaca dia lagi best lah. Mana? Kawasan ni? So, tak ada tunggu sini eh? Okay, untuk transport ke Tokyo, kita akan pergi dekat melalui guna taksi ataupun bus. Jadi kita tengok berapa yen dikenakan untuk pergi Tokyo daripada Nishi Kansai ni. Jom kita tunggu sana. My life be like. Sampai dekat Tokyo Ginza. Ambil masa dalam perjalanan dekat Nishikasai tadi dalam around setengah jam, 30 minit. So kawasan ni sangat panas, lagi panas pada sana tadi. Kita terpaksa buka jaket, 35 darjah Celsius. Dari sini Tokyo dia tak ada banyak beza dengan tempat yang tadi. So kita akan pergi dekat kedai makan dulu kan. Kita pergi. Nak makan. Cuba tempat makan. Apa? Tempat ni. Souvenir. Souvenir. Okay, so kita pergi dekat kedai souvenir dulu. Memandangkan Ilya dah bawa, kita tak jadi kena makan, kita pergi sana dulu. Jom. Okay, tadi dekat Tokyo besar sikit dia punya tempat. Kawasan dia lebih besar. Tadi bandar kecil sikit kan? So kawasan dia kita boleh tengok macam KL sikit lah kemajuan dekat sini. Jadi kita jalan, kita nak pergi dekat kedai souvenir dulu kat belakang tu. So, salah satu kedai dia adalah kedai souvenir dekat Jepun. Kedai kenapa you? Kenapa you suggest kedai ni? Sebab ke dalam group tadi memang ada Don Quijote tu, tapi ada banyak tempat lah. Dia ada dekat Ginza, lepas tu dia ada dekat Shibuya. Maksudnya, tapi kedai ni apa kelebihannya? Popular je? Oh, so macam biasa kalau korang turun Jepun ke sini, tempat ni antara kedai popular. Oh, you datang sebab Kit Kat je ke? Tak. You mengidam Kit Kat semalam? Bukan. Eh? Tipu. Okay, ni Ilya nak Kit Kat macam ni. Yang tak ada dekat Malaysia kan? Tak ada. Tak ada dekat Malaysia, nampak tak? Dia punya gold campur dengan coklat eh? Wah, betul lah dia separuh kan? Ini biskut ke? Dia kata biskut. Coklat. Oh, bukan lah. Whole wheat biskut. Nampak? Tak tahu sih. So, saya rasa Ilya ada salah faham sikit kek ni. So, ni biskut. Ya ke? Semua biskut ke? Tak biskut. Ada coklat? Haa, so, nampak potongan dia pun macam biskut. Oh kan? Lah. Mana coklat? So, tapi dia lain sikit lah. Dia mana tak halal? Ada kat Malaysia. Di mana halalnya? Halal Korea tak ada? Halal Korea pula. Halal Jepun. Macam mana halal Jepun? Halal. Tak ada lah. Tak apa, kita jalan-jalan tengok barang-barang tu. Saya stoker ni harga dia dalam 998 yen. Maksudnya RM1,000 kita pergi. RM20 lebih. Hilang belanja ke dia. Nak buat muka jering. Kenapa stokin panjang-panjang? Awak tak pakai stokin panjang-panjang? Okey, jom kita jalan. Saya kena ada beli ni lagi. Okey. Selesai untuk pendarahan you. Sebenarnya saya mencari popular dekat Jepun ni. Antara-antaranya lah Ultraman lah. Saya mencari kawan-kawan saya dekat sini. Jadi kita akan mencari Ultraman sepenuh tenaga saya, okey? Jom.
Ni kalau bagi lain takut? Lain takut tak lain? Malaysia tak ada besar-besar ni. Tak apa, saya mencari Ultraman. Saya dah cakap saya mencari kawan-kawan saya. Kawan Ultraman apa? Saya mencari kawan-kawan dia. Ultraman apa tu? Ini takkan tak kenal? Apa? Yang Ultraman 3 kot. Ultraman 3? Dia macam... Betul lah 3. Ungu. Dia campur lah. Ungu, merah. Kan dia bercampur. 3. 3 mah campur kan? Ini bukan Ultraman 3. Ni 3. Ni saya kena... Ultraman Gaia. Mel lah. Saya kena kawan-kawan. Mel. Saya tunjuk. Okey. Ini Ultraman 7. Okey. Ini Ultraman 7. Ni Taro. Ni Ultraman... Tak tahu kan? Ni 3. Ni 3. Tak. Ni kawan nak. Tak. Tak. Ni 3 gila. Ni 3. Ni 3. Ni Cosmo. Ni Cosmo gabung eh. Gabung merah dengan... Merah dengan... Ni merah dengan... Ni 3. Okay. Ni Ultraman apa? Tak ingat tak abang ni. Ni abang dia dengan adik dia dulu. S. S tak. Tak ingat. Okay, disebabkan begini saya nak beli semua jenis Ultraman. Boleh you? Tak boleh. Kenapa kat Malaysia awak tak boleh Ultraman kat sini? Sebab kat Malaysia tak ada kan? Are you sure? Ayah kalian? Ya ke? Malaysia, serius, Malaysia tak ada? Okay. Awak punya souvenir. So, saya beli jenis Ultraman sekejap lagi. Oh, kejap. Saya terlihat pochette sana. Okay. So, di sini kita ada beli barang-barang sikit. Ada yang beli untuk convenience untuk family. Ada untuk makan lah. Sebab saya ada beli makanan-makanan yang memang tak ada. Jarang ada di Malaysia. Ada satu untuk air macam ni. Jarang macam ni kan. Nampak KitKat tak ada. Kita nak makan. Okay, tak apa. Kita pergi cari kedai makan. Alang-alang dah lapar. And then, kita jalan-jalan lagi lah. Kat area Tokyo ni ada apa kan. Jom. So, kau boleh tengok kita orang sedang berjalan kaki untuk pergi kedai makan. Daripada jarak sini tak jauh, 4 minit. Cuma kawasan dia agak orang kata apa? Teratur. Kalau kau nak tahu untuk culture orang-orang kat sini, dia orang respect. Oh. Contohnya macam kita nak lalu jalan kereta, kemudian dia orang akan berhenti tau. Dia orang akan berhenti. Lepas tu kita boleh lalu lah. Maksudnya kita bukan nak banding-banding tau, tapi kebaikan kat sini kan, diorang respect. Sangat-sangat respect. Jadi tak apa, tengok bandar Tokyo tak ramai hari ni. Kenapa? Saya rasa hari ni sepatutnya ramai kan. Alright, tak apa. So kita jalan dulu, teruskan berjalan mencari kedai makan yang best. Masa saya berjalan dekat sini tadi, saya ternampak satu kedai Nissan. So saya terfikir nak beli juga. Saya ternampak, wow, ada GTR spek baru. Hello. Hello, ya. Yeah. Sorry. Excuse me. I want to buy this. You buy? Bungkus. This is my car. Okay. Ini model terbaru. Cuba tengok. Cuba tengok. Wow. Dah, saya belakang tak jauh dulu. Baru lagi. And kat situ pun ada, nampak tak? Ada dalam tu ada spek yang kita tak pernah tengok. Model Jepun ni. Tengok tayar teknologi terbaru. Wow. Sangat-sangat maju eh. Saya tak tahu berapa dia jual. Boleh track in tak dengan Maybe saya? Okay, tak apa. Kita jalan-jalan dulu. Setelah kita berjalan panas tadi dalam lingkungan 6 minit, jadi kita dah sampai kedai Giza Tendo. Giza Tendo, kenapa kita pilih kat Giza Tendo ni? Sebab Muslim food lah. Kebanyakan Muslim food dah provide dekat sini. Giza pernah datang sini eh. So sini antara Muslim friendly yang kita boleh makan kat sini. Jadi tanpa ragu,
Okay, so saya ada pekerja yang tak bergaji kat sini. Saya tengok muka dia lebih kurang je. Tak puas hati tadi. Jadi kita masuk dalam. Kita tengok makan apa yang terhidang kat sini. Jom. Tadi kita dah habis makan, tadi montaj sikit. Sekarang kita berada dekat negara Brunei. Yeah, kita pergi balik. Cepat kan? Tak adalah. Kita sekarang dekat street Nakamise Duri Street Asakusa. Okey, apa yang menarik dekat kawasan ni adalah ini adalah tempat lagi popular daripada tempat kita beli barang tadi awal-awal kedai dia. Dan sini penuh dengan pembelian barang-barang cendera mati. Ya, macam petang street lah. Dekat sini pun ada dia punya culture, dia punya tempat cantik. Nanti kita tengok montaj sikit and apa barang-barang yang saya nak beli untuk buat tangan untuk keluarga saya kat sanalah. So kita habiskan untuk video yang terakhir kat sini dengan pembelian barang-barang kan. And then untuk kita celebrate malam ni jalan-jalan dengan Ilya untuk birthday dia. Alright. So kita pergi tengok. Jom kita tengok. Kawasan dia agak crowded sikit tapi saya dah tengok saya nak beli baju kimono sikit. Harga sini pun boleh tahan, tak mahal sangat, tak murah sangat. Tak apa, kita layan-layan dulu, jom. Okay, so tadi saya dah beli parents mak saya kimono. Kimono. Lepas tu, ni barang-barang saya terjumpa t-shirt tau, Tokyo. Tapi, satu harga baju Tokyo ni lebih kurang RM2,000 eh. Ha ni. RM2,420. Bermaksud dalam tukar yen, RM2,000 lebih ni maksud dalam RM80 satu line. Tapi sebab saya nak buat cermin mata, ni saya nak beli dekat saya punya editor team. Semua tim saya kan, setiap satu kan. Dengan family saya lah sikit. Boleh? Kita ambil secara rawak je. How many you have? How? Okay, come help me. Help me. Come lah. Ayah. Are you customer? Okay. Order. Kau dah order. You have this? Okay. This how much? This one? S size. Black? S size. S size. SI berapa banyak ah? Kejap. Okey. Dia suruh ambil sendiri tu. Come help me. Alah, come help. Makcik, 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 makcik tak nak saya beli ke, cik? Do you want to help? Help me. I want to buy many. Oh, I'm sorry. You don't want to help? Yes, sir. Okay, I want this one. Saya ingat kan. Saya mana nak keluarkan kata-kata ni. Okey, tak apa. So kita cut dulu, kita beli ni, kita bagi ni. Okey, so ni dah habis suasana kita dari pagi petang. Malam kita post esok pula konten lain. Betul. Okey, Ilya. Jadi yang untuk hari ni saya dah beli banyak untuk baju-baju.
semua talent, team semua dapat hari ni, saya bagi hari ni. So, itu saja video kali ni. Jangan lupa untuk like, subscribe, share. Korang layan lah, ada montaj sikit balik kan. For bonus, kita jumpa semalam. Bye.